Assalamualaikum semua, kali ini kita live di di mana ni? Bukit Bertajam. Bukit Bertajam, I see. Special sikit, tak ada animation. Kita live di Old Town Coffee Bukit Bertajam, tuan-tuan dan cikguan. Terima kasih kerana bersama. Seperti dijanjikan 5.30, setiap minggu hari Rabu, kita akan bersama Carrie Q bicarakan tentang kerjaya. So, saya ni Akmal bersama dengan Puan Mastura. Anda boleh ajukan soalan anda dan kami akan jawab. Special sebab dalam kami travel ni, so we collect your question and we answer them right now, right here. Apa saja yang berkaitan kerjaya, bukan personal. Okay, baik. So, kita lama-lama. Dengar ke suaranya? Oh, ya, yeah, suara. Suara saya lebih romantik. Di Facebook Live, di IG, apakah anda dengar suara saya, suara Puan Mastura dengan jelas? Kawan semua, dengar ke? Boleh komen jelas atau tidak jelas. Ya. Yeah. So, kita ada dekat Kopitiam. Kopitiam ke Old Town? Old Town White Coffee. Yeah, okay. So, public area. Apakah suara kami jelas? Kalau jelas, mohon komen jelas, tuan-tuan dan cikguan. Baru kita boleh teruskan. Ramai yang wave. Jelas ke tak ni wave je? Tak tahu situasinya, suara itu rock. Ya, yeah. Suara Ramli Sirap. Suara seksi, memang. Itulah pengorbanan yang trainer-trainer KBQ perlu lakukan. Macam Tuan Yang Akmal. Habis suaranya di Unimap, habis di USM. Kita dua hari yang lepas kita tour, kita berada di Unimap and then kita tour USM. Dan hari ini kita berada di Bukit Bertajam lah. So, begitulah kisahnya. Clear, Sungai Petani Kedah. Oh, dekat. Kedah. Oh, Miss Karen Lim. Loud and clear. Wow. Hi Karen. Lama tak jumpa. Bila nak datang Ampang? Bila datang studio lagi. Okey, baik. Kalau suaranya jelas, tuan-tuan dan cikguan, boleh terus ajukan soalan anda. As time goes by, kita akan jawab satu persatu. Tengok please ruang masa. Please yeah. Soalan paling susah tak ada orang jawab. Soalan you all pun tanyalah kan. Janganlah Tuan Yang Akmal ada jawapan ah. Setiap pertanyaan itu. Waalaikumsalam Tuan Akmal, Tuan Ikhwan, hai. Baik. Ya, silakan Tuan-Tuan. Kami, kita akan live selama lebih kurang macam biasa 30 ke 40 minit. Di order-order. Ni santai sikit Tuan-Tuan, santai sikit. Kami baru sampai dan terus untuk order. Yes, please give us your question. Direct us with your question if you have any. Terima kasih Tuan Hafiz Haikal. Okey, jemput juga kawan-kawan, share post ini supaya lebih ramai yang join. Tuan-tuan, apa khabar? Sekarang dimaklumkan geng-geng apa yang baru masuk universiti ni. Ya. Yeah. Yang first year. Ambil kos apa? Macam mana live? Macam mana mereka yang baru masuk universiti, dah start sem yang baru? Apa khabar semua? Di Unimap mereka first week sudah buat apa? Sudah buat sesi resume dan juga sesi interview dengan kita. Ready. First week masuk-masuk ready terus. For ready for hire, masuk-masuk terus program. Power gila Unimap ni. Lain macam. Syarah pun tak bagi assignment. Kami dah bagi assignment. Assignment KDQ merentasi mana-mana assignment lecturer di Unimap. Minta maaf lah. Baik, kita ada soalan yang pertama daripada Tuan Muhammad Ikhwan. Kerjaya apa yang akan demand pada masa depan? Puh. Soalan power dah awal-awal. Wow. Ini terus soalan pecut ni. Ini dah boleh panggil futuristic question. Masa depan tu boleh kira dalam tempoh 5-4 tahun kot. Kalau usually caranya adalah tuan-tuan, kita tengok apa vision dari segi bantuan, vision kerajaan semasa. Dalam 2 tahun lepas, dia menyelancarkan industri 4.0. Oleh itu, banyak pekerjaan yang dibuka untuk industri 4.0 dan juga bantuan-bantuan kewangan, training, online course untuk 4.0. Satu lagi yang terbaru adalah untuk DKN 2030. Berdasar keusahawanan negara yang dilancarkan oleh Tok M. Oleh itu, berseiring dengan DKN tu datanglah macam-macam inisiatif untuk bantu usahawan. Protegi pun ada program usahawan. Ya, ini pun buat usahawan-usahawan MDEC, PYMTEC, semua aktif usahawan. So, benda itu akan jadi lebih aktif kalau anda nak tahu secara yang confirm berlaku dalam tempoh 4-5 tahun lagi. So, mana-mana yang dilancarkan oleh kerajaan, inisiatif-inisiatif dia, itulah yang akan jadi demand in future. Negara kita nak tenaga ke arah itu. So, sebab itu dia lancarkan program-program macam tu.
Right, so moga menjawab. Ada tambahan Mama Surah? 5 ke 10 tahun yang akan datang, whatever will happen kat Malaysia, kita boleh ambil panduan daripada Barat, iaitu di US dan UK. What is currently ongoing there, dia akan sampai ke kita dalam 5 ke 10 tahun mendatang. They will come. Kita memang backdated sikit lah, tapi in term of technology, because of the investment untuk apply certain technology itu cost dia tinggi. You cannot bear that. So dia delay sikit, itu yang berlaku lah. So boleh ambil panduan dari sana, apa tengah trend, in trend sekarang ni dekat sana. So sekarang ni dah pun mula 3D printer, so it'll be coming after this. So orang yang bekerja dalam bidang-bidang sektor pembuatan mechanical, machine, you know, yang berkaitan tentang computer programming, software, demand unbeatable. Menarik. Sambungan kerjaya IT, pendapat tentang kerjaya IT. Baru je bincang macam tu tadi. Apa dia kerjaya IT? Ha, kerjaya IT. I see. Tuan Iqbal tanya tentang kerjaya IT. IT? Dia sebab dekat Malaysia ni, kita punya nama jurusan kat universiti masih kekal, sains komputer. But the keperluan corporate ataupun industri untuk menyesuaikan apa yang anda ada, teori tu, dengan apa yang mereka nak serve tadi, your products, their services, itu yang ada gap sikit. So, tapi tak apa, belajar lah ilmu Tuhan tu kan, was, explore lah, jangan harap pembicaraan dia tahu. Kena explore juga, kena ambil tahu. Dan kalau contoh kita ambil dekat luar negara, mereka dah pun memulakan dengan forensic IT. Okay, pekerjaan itu ada. But when come back to Malaysia, belum lagi lah. Belum. Not that level yang agresif. Tapi peluang untuk kerjaya IT ni insyaAllah besar. Banyak dana-dana daripada MDEC sekalipun untuk khusus untuk IT ni. Alright, ada tajuk di IG iaitu soalan untuk hari ni, open apa-apa soalan atau ada tajuk untuk hari ni. Tajuk dia adalah tanya soalan. Tak tanya soalan, tak jawab tajuk. Alright, baik-baik, kita teruskan dengan di IG. Kita fokus di IG sebentar. Okey ke kalau syarikat tawarkan biasiswa berkontrak? So nanti saya kena kerja dengan mereka. Nak tanya patut atau tak patut saya terima? Oh, okey. Tuan Bailia. Bailia lah tu namanya. Bailia. Okey, baik, Tuan Bailia. Okey. Itu lebih kepada nama macam bonded lah, standard tu biasanya. Bila ditawarkan dan offer, belajar setahun, kau kena kerja dengan syarikat aku 2 tahun. Itu standard. Itulah, belajar company tu tanggung. And then when you come back for good, dah habis belajar, you dah ada satu penempatan. Orang lain kena hunting, but you don't have to do that. Ada jaminan. Plus, you minat tak minat. Yes. The issue here is, awak tak messikan market untuk orang hunting. Yep. And so go. If you get that opportunity untuk dapat beasiswa berkontrak, walaupun kena dengan syarikat mereka, kerjalah. Ikut dia punya kontrak. Ada yang 7 tahun, ada yang 9 tahun. Habiskan. Lepas habis, nombor tuan, depends. Kalau you are very good, company akan counter back dengan offer yang lebih baik. Gajinya, jawatannya, flexibility dan sebagainya. Right? So jawapannya, nak tanya patut atau tak patut, terima. Patut terima. Recommended. Teruskan. Teruskan Tuan Bayar. Alright, ada lagi. Company main kerja in construction, tapi saya mechanical. Oh, yang tadi yang offer kontrak tadi. Kontrak dia sesuai company dia lah. I see. Okay, baik. Salam, macam mana nak panggil untuk bagi talk? Oh, okay. PM je lah, nanti kami layan lah. Nah, PM je dekat IT Care Q. Nanti Tuan Nick akan reply. Baik, kami ada banyak admin. So, PM je kami akan respon. Alright. Yep. Dan masa hari program nanti, kita tengok availability. Sama ada Tuan Nick available atau tak. Kita nak Tuan Nick Akmal, kena booking awal lah. Jadual artis biasa. Ya, jadual artis ni lain sikit. Hari ni je kami sangat sibuk daripada Isnin, tak boleh balik KL. Pagi malam. Yang lagi satu travel lagi. Travel je kerja ni. Kerja kami minggu ni adalah travel setiap minggu sampailah habis bulan 10. Bulan 11 baru kita berehat. Ya ke? Okey. Baik, seterusnya adalah Tuan Effendi Fendi di Facebook Carecube. Dia tanya pendapat untuk safety and health, HSE lah. Pendapat ni boleh pergi jauh ke tak lah. Safety ni, dia masih lagi evergreen sebenarnya. Sama. Ya, safety ni. Banyak industri perlu.
diploma ke degree ke biasa-biasa je. Tapi kalau you got the certification daripada badan contoh macam NIOSH ke daripada mana-mana jabatan ataupun institusi agensi mengeluarkan certification sampai you get that green card, yes, you are a lot. Dia the ada meaning of this. Mahal tau, harga awak ni mahal. Ada dap moral dia ambil certification, anda akan jadi mahal. Added value. Nak bayar certification pun mahal. Betul. Alright, seterusnya, kerjaya apa yang boleh graduan psikologi boleh ceburi? Tuan Ikhwan, psikologi banyak psikologi ni. Psikologi pendidikan, institusi pendidikan, psikologi yang bukan pendidikan, maka kena pergi kepada syarikat-syarikat ataupun pharmaceutical pula. Organisasi. Kalau organisasi jadi psikologi, organisational psychologist lah. Cuma minat tak minat, dan company tu sanggup tak invest kepada diri tuan untuk di hire sebabnya daripada dia mungkin ada satu pertimbangan. Tak semua company ada psikologi organisasi ni sebab mereka tak perlukan. Tapi setengah syarikat yang kritikal besar, dia nak tackle isu staff punya attitude ke apa ke, so they need you organizational psychologist. Boleh explore, kalau tak pun point dan orang kata apa, dia punya niat awal itu senang je. Asalkan kita dapat kerja dulu, secure the experience for how long? 3? 5 tahun? Then upgrade your resume, hunt for the new one. As time goes by, pengalaman itu akan bertambah. So grab dulu yang depan mata ini, Tuan Ikhwan. Tuan Ali Imran di Facebook KRCube. Soalannya, saya fresh grad lepasan Syariah Islamic Study. Ada tak tips dan peluang untuk memasuki dalam industri perbankan, banking, khususnya dalam department syariah? Tip dan peluang. Peluang tu ada. Tip tu, ini very specific kepada industri banking. Kalau saya, tip khusus tu tak ada lah. Tip generalnya sebagaimana yang kami kongsi lah. Okay. Kemudian, Wan Nasmah Wan. Cik Puan Wan Nasmah Wan. Kerjaya dalam bidang engineering, kapal terbang meluas tak? Oh. Aeronautika. Kita ni ada Malaysia Airlines, ada Air Asia, ada Malindo. Tiga je. Je. Oleh itu, itulah dia industrinya. Tiga company ni je. Jadi, meluas tak luas, tuan rasa macam mana dengan tiga airlines company tu? Unless you nak explore luar negara. You keluarkan daripada boundaries, nak duduk kat Malaysia je, nak pergi beyond that, Singapore ke, Qatar ke, Arab Satu ke, Pakistan ke, punya airlines. Kalau you rasa you want to explore more, then seluruh dunia punya airlines, luas lah untuk peluang itu. If you are aiming for Malaysia only, quite limited lah. Tuan Karun Nazir bagi Lloyd, kita Lloyd balik. Terima kasih. Ini kita punya. Sekan kita tengok. Baik, kita pindah kepada Tuan Hafiz Khai Haikal di IG. Saya diploma electrical engineering. Lepas tu kalau saya nak sambung degree safety, HSE lah, boleh ke? Boleh. Ke saya perlu ambil diploma safety? Oi. Awak dah ada degree kan? Tak, diploma. Ada diploma, ambil degree lain. Boleh. Lepas tu ambil master, master lain. Boleh. Cuma sayang. Don't wasting your time. You dah ada background electrical engineering. Nak pergi further degree pun boleh. Tapi nak pergi ambil cert sebab safety ni, dia memang ada requirement dia. Boleh buka website NIOSH. N-I-O-S-H. Right? National Institute Occupational Safety and Health. Dekat Bandar Baru Bangi. Yes. Buka website diorang. Tengok dia punya requirement. Apa yang boleh. Macam mana orang macam mana yang boleh apply. Untuk setengah punya persijilan, certification. Go for that. Bayarlah. Dia ada tempoh, ada 3 bulan, ada 6 bulan. Tengok pula kan eh. Alright. Moga membantu Tuan Hafiz Haikal. Seterusnya adalah Tuan Muhammad Effendi Fendi. Boleh share tak macam mana ya kalau nak cari opportunity dari at overseas? Ada website or app yang boleh guna untuk apply kerja kat luar? Kalau Tuan tanya kami, apply overseas ke dalam negara, LinkedIn sudah memadai. Peluang dekat LinkedIn tu sudah cukup banyak. Overseas pun ada, local pun ada. So, please explore LinkedIn. Sebab sekarang LinkedIn adalah antara trend semasa untuk recruiter. Dia sedang hot sekarang. Ramai orang invest, saham dia naik. Dia punya iklan makin develop, makin kreatif. Makin banyak perkembangan daripada HQ LinkedIn. Makin banyak cawangan dibuka, makin berubah algoritma dia. So, LinkedIn currently is trending. So, tuan nak explore overseas, cuba explore, optimiskan LinkedIn. Alright, itu cadangan kami lah.
Puan Cik Puan Nabiha ada, kita ada ambilan untuk suri intern. Hantarlah resume. Bila hantar dekat saya pun tak apa. Hantar dekat alamat mana? Hantar dekat career, C-A-R-E-E-R at mycreditcube.com. Nanti kita punya admin boleh tolong reply. Admin boleh reply. Kalau buat email ya. Okey, baik. Tuan Ali Imran lagi, antara sambung master atau mencari pengalaman bekerja dulu, mana yang lebih baik? Kerja. Tuan-tuan, ini nasihat ikhlas daripada seorang kakak kepada adik. Sebab penting masa depan seorang adik itu di mata suami kau. Tolong saya kerja dulu. Kakak, baik. Tuan, ramai yang buat silap adalah sebab tak ada kerja dia sambung master. Itu silap sebenarnya tu. So go for kerja dahulu kalau tuan ada peluang. Alright, all the best Tuan Ali Imran. Tuan Muhammad Ehsan di Facebook, Caricube. Soalannya, fresh grad, what do you can give to the company? As a fresh grad, what do you can give to the company? Especially automotive industry as mechanical engineer. Give you commitment. Orang balik pukul 6 petang, awak balik pukul 9 malam. Ini cerita dah masuk kerja ke belum? As a fresh grad, considerlah tuan ni dah masuk kerja. Okay, macam mana nak contribute kat syarikat tu? Betul? Especially automotive industry. Tuan mekanikal kerja dalam automotive industry, macam mana nak give to the company? Perform ah? Tak ada cara lain. You need to perform. Kerja to adalah to the very best of your commitment. Selagi bujang ni, lelaki pula tu. Engineer pula tu, pulun lah tuan. Full swing. Nasihat sama, pulun full swing sama. So tuan, go all out. Alright. Baik. Sagi dah kahwin, dah ada keluarga, macam-macam alasan gitu dekat bos. Ayo tu. Okay, baik. Part time untuk student degree. Dengan kami ke? Dengan kami, setakat ni part time. Kita boleh fikirkan untuk wawasan 2020 mendatang ni, kita menyahut seruan tu. InsyaAllah tuan, tuan boleh bagi tahu kami di part time mana? Part mana tu yang tuan nak adakan part time? Dan time mana tu? Okay, baik. Boleh dipertimbangkan. Boleh bagi email kepada email yang admin baru saja reply. Because kami kat Caricube, we are a job creator. So memang kita ada jawatan yang memang permanent. Untuk memang dah fix kita memang nak cari orang-orang tertentu. Utamanya in term of the video, designing, IT, you know. But certain courses tu kita willing to open as long as you willing to learn from zero and zero expectation. Yes. Oh, nampak. Tapi letak tangan tadi je. Baik. Jangan bahaya. Telefon yang ni kalau jatuh bahaya. Baik, Tuan Ehsan tanya tadi interview. Maksudnya panel tanya soalan. Faham. Begitulah. So, mechanical engineering macam mana? Automotif. Pertama sekali tuan study ya, tuan. Pertama sekali study sebagai automotive engineer. Kita fresh grad tak banyak yang kita boleh contribute. Angle yang paling senang kita nak faham adalah baca iklan kerja. Dia beritahu requirement. Contohlah requirement dia adalah AutoCAD. And then kena menulis kerja design. And then kita beritahu lah, kita belajar AutoCAD, kita join competition dan kita very fluent ataupun very comfortable dengan AutoCAD. So kita boleh contribute dari segi buat design. Kita bawa dia dari design kita yang kita pernah buat. That's how you show that you are willing to contribute and you can contribute. So kalau tuan nak specific begitu, my suggestion, go back and refer the job advertisement. Dari situ kita akan tahu which angle yang kita, oh aku ada skill ni, aku ada skill ni. Ah, itulah contribution yang tuan boleh offer pada syarikat. Right? Di IG, pertanyaan daripada Bailia tadi. Sorry kalau saya salah sebut nama tuan. Antara bahasa Mandarin dengan Jepun, mana satu mempunyai kepentingan tinggi dalam industri sekarang? Baik tuan, saya recommend tuan install hari ni juga, lepas ni habis live ni. Jangan keluar dari live sekarang. Lepas ni nanti install satu apps ni, dia panggil Glassdoor. Dalam Glassdoor, tuan hanya perlu search dekat atas tu, Mandarin, ataupun just search Japanese language. You will surprise. A lot of company are searching for these two. In term of, nak tanya mana satu yang ada kepentingan tu, sebab dua ada, sebab dia serve balik kepada company yang demand. Company tu punya niche memang untuk Japanese language. So, dia memang cari you, if you have that. Company tu punya niche sendiri memang ke arah Mandarin speaking, atau the culture itself more on to the Mandarin punya background and culture ni lah. So, choose wisely. Kalau you say you can go along with the company, but research sikit, study sikit,
silakan. But memang ada. Saya just search Germany language je last week. Itu pun berderet-deret syarikat sebenarnya. Surprisingly, they are looking for a Germany language speaking candidate. So, siapa yang ada? Mohon ketengahkan bakat-bakat anda. Mereka mencari anda sebenarnya. Cuma, where are you? Tak jumpa. Kalau pelajar SBP, saya percaya anda belajar bahasa ketiga kan? Since form 1 sampai form 5. Itu adalah satu benda yang sangat bagus. Third language. This is your opportunity sebenarnya pelajar-pelajar SBP. Right, kita pergi di IG lagi. Saya study diploma in banking. Kalau saya sambung degree office system management, okey ke? Target apa target? Nak jadi apa sebenarnya ni? Dia back to your target sebenarnya tuan. Kami tak boleh jawab tu. Diploma in banking tu, bila you have your own reason, kenapa you tukar you punya path kepada office system. Dan bila you apply office system management, mesti you have some planning. So what is the end of that? Sebab kita bukan sekat masuk universiti just nak rasa suasana konvo. No. Bila dia orang konvo, kita pergi je lah. Boleh baling topi. Jangan. This not the goal sebenarnya. Sebab bila dah event tu, konvo tu bersifat satu hari, dua hari, seminggu tu, memang dia punya semangat, aura dia membuatkan orang rasa bermotivasi untuk nak belajar juga. But at the end of the day, you gonna have your own plan. Lepas habis belajar nak buat apa? Which company atau mungkin position mana yang you dah aim untuk hunting lepas tu? Because the hunting process, dia memerlukan kecekalan dan ketabahan. Yes. Tak boleh give up. Alright? So tu kena come back to your reason lah kenapa eh. Alright. Sambil-sambil itu, kita pergi kepada Facebook. Tuan Iqbal bertanya. Oh, ni menarik Tuan Iqbal. Ada siap gelak lagi dengan lawak Tuan Iqbal ni. Macam mana nak handle makcik-makcik bawang di dalam sesebuah syarikat? Macam inilah tuan. Makcik bawang kalau itu label yang diberikan, saya percaya itu adalah sikap dia. Sikap dia cakap belakang, dia gosip. Tuan-tuan, pindah mana-mana syarikat pun ada. Benda itu biasa saja. Yang pertama kenalah tebal telinga. Yang ketiga, jangan kita join dia pun. Jangan register as member. Register club lain. Makcik bawang brigade. Apapun, saya percaya ianya tidak menjejaskan performance kerja tuan. Kalau tuan boleh abaikan, tuan katalah sangat negatif, katalah mungkin tuan tanya ni sebab dia effect you punya emotion. And then emotion tu kita punya personal lah. And then kalau tuan perlu sangat, pergilah personal talk dengan dia. Slow talk. Akak, saya ada buat salah ke? Akak, saya minta maaf sangat. Kak ada tak perhati dengan saya ke? Sebab saya perform sangat ke kak? Kak tak perform. Macam tu. Contoh. Slow talk. Jika memerlukan. Apapun tebalkanlah telinga. Benda biasa je tu. Yep. Kalau dia serius sangat, kita buat lawak. Jadikan benda tu humor. Logistik demand tinggi atau tak, Muhammad Aiman Hanizan kat Facebook. Oh, Facebook. So, last search saya untuk logistician dekat LinkedIn sekalipun, even though the LinkedIn ataupun Glassdoor, the demand is still a lot, right? Regardless on the company lah. Company yang kita selalu duduk shopping online hari-hari pun tengah cari logistician. Right? Hantarlah resume, buatlah account social media LinkedIn yang power. Diorang ada opening, and they are looking for you. Pergilah. So, demand tinggi ke tak, selagi mana dia exist dalam carian kerja dekat LinkedIn, dekat Glassdoor, adalah di mana? Ya. Baik. Ada, kita tengok di IG sekejap. IG KDQ. Pernah interview dengan company besar. Panel HR cakap kerja kat company kecil tak dikira experience. Masya Allah. Tak apa lah sebab dia besar. Hang kena ingat. Sebab dia besar, dia bercakap apa aja. Minta maaf. Abaikan je lah. So you just dengar boleh cakap, oh, if that the case, sir, thank you so much, but I believe no matter how small is the company, I learn a lot because experience is experience. Tak ada benda lain boleh tukar. Kerja syarikat besar tapi tak ada buat apa-apa pun tak jadi juga. Jangan pula awak pergi berdebat dengan dia. Jangan. Dia cakap macam tu, just dengar, angguk, just nod your head and then dah. Let it go. Alright? Let it go. Sama ada sambung degree part-time ataupun full-time, yang mana lagi elok dari segi masa?
apa yang nak cakap. It depends on the courses. Dan kalau tuan sekarang sedang bekerja, dah pun bekerja, atau memang ada peluang untuk ditawarkan bekerja permanent position. Nak full time ke nak part time? Come on. Kalau kita belajar full time pun, lepas kita nak hunting balik. Dan sekarang kita dah ada offer kerja depan mata. Sedangkan pengajian itu, kita boleh continue dan kita ada option untuk part time. Why not ambil dulu kerja dapat gaji, kerja apa belajar pun dapat, cuma just a matter of time. So orang macam ni, dia pandai uruskan masa. Kalau dia survive dua-dua, power lah. Dalam resume part time degree kan, kerja full time, memang power lah. Ketua Hafiz Haikal ni bujang, kalau bujang memang boleh boleh buat sangat, sangat boleh buat. Swing tuan-tuan. Betul. Kalau sudah berkeluarga, boleh rancang, bincang dengan pasangan dan sebagainya. Saya support tuan-tuan ni, kalau kata statistik kenapa lelaki antara kaum yang paling lambat kahwin, usia dah 30 tahun pun nak kahwin. Macam ni, mereka tengah berjuangkan kehidupan dan masa depan mereka. Nak stabil. Bagai, teruskan. Ni kira calon yang baik ni, Tuan Hafiz Haikal ni. Tuan Hafiz Haikal calon. Okey, cari Tuan Hafiz Haikal calon yang baik. Dekat IG. Dekat IG. Kami dah promote Tuan Hafiz Haikal, moga berjaya lah. Okey, baik. Kita tengok sekejap di Facebook, iaitu Tuan Ehsan. Tuan Ehsan Zainun, pakai blazer dan tie pergi interview tak terlalu over kau sebab English versi jab sepah? English jab sepatu. Oh, English versi jab sepatu. Pakai blazer dan tie. Tak terlalu over. Pakai blazer tie tapi English. I would like to tell you my story. I very excited. Tak ada masalah tuan. Yang penting confident. Betul. Penting nak tengok effort je. Betul. Kalau tuan dalam English tak power, pakai yang pun tak power. Mana effort? It's better good looking. Yeah, there you go. At least English tak boleh nak improve segera. Pakaian boleh improve segera. That is sort of effort. Alright? Baik, moga berjaya Tuan Ehsan. Saya percaya tuan adalah sangat handsome. Dalam gambar pun macam pakai topeng. Alright. Tuan Syafiq Izam, tuan minta tips untuk lebih bersemangat datang bekerja. Ada suggestion tak untuk baca buku apa untuk add value untuk leadership? Ini soalan bagus. Buku apa nak baca? Baca ni. Ini budak bagus. Intellect. Tuan Syafiq Izam, buku apa eh? Kau masukkan baca buku apa eh? Saya tak dengar ni podcast. Wah, podcast. Kita dalam train kan, nak macam mana? Gagal macam ni. So better listening to the podcast lah. Topik self-enrichment a lot, banyak sangat. Baik, cadangan saya kepada tuan pergi kepada MPH ataupun popular, pergi kategori self-development kan? Yep, self-enrichment. Di situ ada banyak buku, tuan scan je buku, confirm jumpa lah. Bahagian self-enrichment. Right? Kalau personally saya baca buku, rule of work, rule of leadership, rule of. Dia banyak siri dan dia dalam bahasa yang mudah, bahasa Inggeris lah. Alright, all the best tuan Syafiq Izam. Silmah Duli. Macam mana nak face dengan bos yang ada OCD? Nak kata ekstrim OCD. Saya ingat sikit satu hal yang besar. Sayang aja. Jangan dia aku. Macam ni tuan. Cik Puan. Kalau Cik Puan boleh survive dengan dia, Cik Puan power lah. And you are proven power. Take it. That angle. Tengok cerita ni. The Devil Wears Prada. Cerita di Netflix. You will understand about bosses, you know, and how you going to put your effort dan hasil kerja yang baik. Itu aim kita. Betul. Regardless on boss macam mana teruk atau macam mana condition OCD dia sangat extreme tu kan. Adalah hikmah yang pokok Cik Puan. Tapi take it lah tuan. In a positive side. Kerja Cik Puan jadi kemas lah lepas ni. Baik. Prince Palash. Hi, saya Palash dari Shah Alam. My sister complete MBA from Bangladesh. So if she want start a job in Malaysia, how? I want to know how to apply process talks through. Please talks through. Oh, I see. Mr. Prince Palash want to work in Malaysia. So how the application process? Same as in the others. Look for job advertisement. If they open for, let's say your sister is MBA. MBA in what? What courses? Master of Business and Administration. Master Business, I see. Open market, banyak. So a lot of opportunity there. So you can just apply direct resume, maintain your online profile. Your online profile is a must. Because your employer, aku cakap English lah. Because your employer will ini contoh English yang jeb sepatu. Because your employer will find you online, so will scan your resume. The same process as the other.
So no worry, there are opportunities for you in Malaysia. Welcome to Malaysia, brother. If you are studying here for a long time, so I believe your bahasa is going to be excellent. Show it in the interview. Alright, ada lagi kat IG dan tempat lain? Kat IG banyak ni, ada IG yang banyak. Tanya, pakai blazer dan swat slack bagi perempuan pergi interview SPA dikira mematuhi etika ataupun tidak? Berdiri dalam perkeliling kerajaan, saya daripada baju kurung is a formal blessing saya untuk mereka. They accept three piece. Three piece means slack ataupun skirt, kemeja dan juga suit, jacket lah. Same colour, suit dengan seluar tadi. So nak kata too much tak, because itu ada dalam perkeliling. Cuma penjawatan Cik Puan mesti dah dikenal pasti sebagai penjawatan pegawai ke atas. So kalau penjawatan bukan pegawai, mungkin over sedikit lah. Sebab bukan pegawai ni, dia memadai dengan memakai kemeja tali leher. Untuk lelaki, kalau untuk wanita baju kurung sahaja memadai. Okay, baik. Ada lagi, macam mana nak yakinkan interviewer accept kita? Oh, soalan mudah tapi jawapan dia susah. Jawapan dia panjang cerita. Usually, okay, saya jawab terus soalan Cik Puan Syazwani di IG dan juga Cik Puan Anis Amira di Facebook. Lebih kurang sama. Macam mana cara nak buat job pitching yang baik dalam job strip tak sama yang rujukan di Google? Baik. Bila kita nak convincekan orang dalam interview dan juga dalam profile online, dia kita ada satu istilah panggil sebagai job pitch ataupun elevator pitch untuk orang bisnes. Benda ni ada ayat seminit, ayat 30 saat. Orang baca, orang faham apa kita nak dan orang yakin, wih bagusnya dia ni. So benda tu boleh dipelajari. Untuk interview Cik Puan Syazwani, usually soalan introduce yourself, share your background, tell me about yourself. Itu adalah peluang untuk kita pitch diri sendiri. Macam mana nak pitch tu, panjang cerita. Dalam program kami cerita satu hari. Masuk grup Telegram dulu. Masuk grup Telegram, itu pun dah ada kami cerita dah. Lupa pula grup Telegram. Dalam Telegram, install Telegram. Dalam Telegram, cari je rahsia dapat kerja. Ada satu channel yang kami berkonsisten, berkongsi setiap hari, InsyaAllah. Right. Paling lambat pun dua hari sekali, kan? Sekali ya. Update dan tips tips terkini ke apa ke, dan nantikan saja perkongsian dari sana. Jika tak lah macam lah, ada soalan, you know that we having our live every Wednesday, so drop your question with us dalam live. So mungkin ada yang pada soalan-soalan ni kita akan pick dan kita buatkan satu content in term of the how, jawapan yang proper tu dalam satu artikel mudah atau gambar yang mudah untuk anda faham, kita post dalam Telegram channel. So make sure anda ada di sana. Rahsia dapat kerja, application Telegram. Alright. Baik, kita pun sudah mencecah 30 minit. So kita akan kita cover dulu beberapa lagi. Ihsan Zainul, saya dapat interview Sam Darabi. Mana pergi atau cari kerja lain, tuan? Jangan sekadar pergi. Alright. At the same time, apply juga. So nanti bila tuan pergi dekat Sam Darabi punya protege program ataupun slip protege Sam Darabi tu, mereka akan dedahkan tuan dengan training. Training-training ini mahal harganya kalau nak pergi sendiri di luar. Betul. Dan itu adalah satu knowledge baru selain daripada degree yang tuan ada. Dan bila dapat OJT, on-job training, buatlah yang sehabis baik. At the same time, apply. Keep on applying. So, penempatan tuan di Sam Darabi itu adalah bersifat untuk gain knowledge and skills. Experience sebanyak yang boleh. So the rest of it, still apply, keep on doing, upgrade your resume, hunting and hantar email. Itu kena consistent buat. So jangan tak pergi lah, at least you did something lah daripada duduk diam, kan? Jangan mengharapkan yang itu satu je. That's good. Benda tu pun kita dah kongsi dalam Telegram. Jangan harap yang satu je, apply lepas tu duduk, tak dapat, okay apply lagi satu, duduk, baik. Itu saja saya kira sesi kita. Terima kasih Puan Mastura, terima kasih semua tim kami yang bertukar lumus buat live hari ini walaupun kita travel. Dan tuan-tuan, kita jumpa di Telegram channel dan juga kita jumpa pada minggu depan hari Rabu 5:30 juga dengan topik-topik yang lebih banyak. Mungkin kita akan pilih daripada soalan-soalan itu jadikan topik. Alright. Mana-mana soalan yang ramai tanya repeat 2-3 kali ni, kita akan jadikan topik lah. Okay, baik. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum dan juga kita jumpa minggu depan. Bye-bye. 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 Okay, bye. Finish.